Great Depression adalah kemelesetan ekonomi dunia yang paling teruk dan memakan masa hampir 10 tahun. Ia bermula pada 24 Oktober 1929 sehinggalah tahun 1939. Kejatuhan pasaran saham di Wall Street telah menyebabkan panik dan merugikan berjuta-juta pelaburan. Hampir seluruh negara di dunia terkesan daripada kemelesetan ini. Namun, tempohnya berbeza mengikut negara dan kawasan. Sebagai contoh, di Jepun dan Amerika Selatan. Kawasan ini kurang terkesan berbanding di Amerika Syarikat dan Eropah. Terdapat pelbagai sebab berlakunya kemelesetan ini. Jadi, video kali ini kami akan berkongsi dengan anda bagaimana Great Depression ini boleh berlaku. Teruskan menonton. Selepas Perang Dunia Pertama tamat pada tahun 1918, ekonomi Amerika Syarikat menunjukkan peningkatan yang sangat baik. Pengeluaran produk di Amerika juga menunjukkan peningkatan. Selepas tahun 1920, ramai yang mempunyai pekerjaan dan boleh menyimpan wang dan ada juga yang mula menggunakan wang tersebut untuk pelaburan. Apabila harga saham melambung ke satu tahap yang tidak pernah berlaku sebelum ini, menyebabkan ia dilihat sebagai salah satu cara untuk membuat keuntungan dengan pantas. Ketika ini, ada juga pemain saham yang sanggup menggadaikan rumah dan meminjam daripada bank untuk menjana keuntungan berlipat kali ganda. Tetapi, disebabkan terlalu ramai yang menggunakan wang untuk membuat pelaburan, ia secara tidak langsung menjejaskan ekonomi kerana pengeluaran dan pembelian akan menurun dan ini sangat tidak baik untuk ekonomi. Menjelang akhir dekad ini, ratusan juta saham telah dibawa masuk namun pada 24 Oktober 1929, pelabur mula cemas dan menjual saham secara besar-besaran dan selepas itu berlakulah kejatuhan pasaran saham di mana pada hari tersebut 12.9 juta saham telah diperdagangkan pada hari tersebut ia dikenali sebagai black thursday 5 hari kemudian berlaku lagi gelombang panik dengan kira-kira 16 juta saham diperdagangkan dan hari tersebut dikenali sebagai black tuesday antara september hingga november Harga saham telah turun sehingga 33% dan menyebabkan kejutan psikologi kepada ekonomi. Akhirnya, jutaan saham ini tidak bernilai lagi dan pelabur yang membeli saham mengalami kerugian besar terutamanya melalui pinjaman. Pematuhan global terhadap standard emas di mana ia menghubungkan tukaran mata wang di seluruh dunia juga telah memainkan peranan utama terjadinya keruntuhan ekonomi di Amerika dan seterusnya ke negara lain. Situasi panik ini menyebabkan pemimpin kerajaan memperkenalkan satu tarif baru untuk melindungi industri dan pekerjaan domestik. Tetapi tarif ini telah memburukkan keadaan lagi. Antara tahun 1929 hingga 1934, perdagangan dunia telah merosot sebanyak 66%. Jadi, keadaan tegang yang dirasai di seluruh dunia ini telah menjadi satu punca yang membawa kepada Perang Dunia Kedua. Great Depression telah menjejaskan semua aspek dalam masyarakat dan komuniti. Pada tahun 1933, kadar pengangguran telah melonjak tinggi daripada 3% kepada 25%, manakala gaji atau upah yang masih mempunyai pekerjaan pula merosot. GDP di Amerika Syarikat pula kehilangan separuh daripada US 103 bilion US dollar kepada 55 bilion US dollar. Kilang dan perindustrian telah mengurangkan pengeluaran mereka disebabkan kemerosotan ekonomi ini menjelang berlakunya kemuncak kemelesetan ini menyebabkan kira-kira 650 bank terpaksa ditutup dan hampir 15 juta populasi di Amerika tidak mempunyai pekerjaan. Selepas Franklin D. Roosevelt dipilih sebagai Presiden Amerika Syarikat yang baru, beliau telah mewujudkan program Kerajaan Persekutuan untuk mengakhiri kemelesetan besar ini. Dalam masa 100 hari, beliau menandatangani perjanjian dengan menubuhkan 43 agensi baru. Agensi ini ditubuhkan untuk mewujudkan pekerjaan dan menyediakan insurans pengangguran. Kebanyakan program ini masih lagi wujud. Secara jelas, ia telah membantu melindungi ekonomi dan mencegah kemelesetan yang lain. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.